untuk tukar damper bonet belakang kereta, kita tak perlu pasang sekali dengan benda ni. Benda ni kita tak perlu pasang, tak perlu pasang yang baru. Yang ni kita guna yang asal pada kereta, dah ada pada bodi kereta yang asal, yang lama. Jadi kita buang, kita guna benda ni yang dah ada pada kereta. Jadi cara untuk buang benda ni senang saja. Kita cungkir je dekat sini. Ambil je apa-apa screwdriver ataupun benda-benda kecil, si kecil. Okay, yang boleh cungkir dekat sini. Okey ya. Cungkir dekat tengah-tengah ni. Kita masuk. Okey. Kita cungkir. Okey. Buat slow ya. Tarik keluar. Okey. Cungkir kat tengah ni, kau tu tarik keluar je. Dia akan keluar lah. Okey, itu saja. Jadi yang ni kita tolak masuk je pada besi kereta yang asal, yang dah ada. Jadi pun sama. Masuk je lubang dia.